Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dikejutkan lagi dengan tindakan biadab pasukan keselamatan Zionis Israel terhadap rakyat Palestin. Mereka sangat-sangat melampau dan durjana melepaskan tembakan peluru getah dan gas pemedih mata ketika umat Islam Palestin sedang beribadat di Al-Aqsa dalam bulan Ramadan, bulan suci umat Islam. Rakyat Palestin memang sangat-sangat terpilih. Mereka terpaksa berdepan dengan keganasan Zionis Israel sejak berpuluh-puluh tahun yang lalu. Moga keampunan jua dan ganjaran syahid dikurniakan oleh Allah kepada mereka. Bagi kita umat Islam di bumi Malaysia dan lain-lain negara, marilah terus memanjatkan doa dan munajat buat rakyat Palestin. Dan mari kita terus melafazkan kunut nazilah kepada pasukan Zionis Israel, kepada pemimpin negara-negara umat Islam. Tunjukkanlah tekanan berpadu kepada Israel. Mudah-mudahan umat Islam Palestin akan hidup dalam keadaan sejahtera dan berakhir segala penderitaan mereka.